kerana memudahkan saya untuk membahas belanjawan 2025. Sebelum saya, saya mula, saya ingin menjawab beberapa, beberapa tuduhan daripada Ketua Pembangkang kerana tadi tak bagi laluan. Pertama, Ketua Pembangkang cakap sekarang hutang negara tinggi. Ya, betul. Tapi kenapa Ketua Pembangkang tak bangkit tentang 600 bilion yang Perikatan Nasional Belanja semasa dua tahun COVID itu? Itu antara faktor yang menyebabkan hutang negara kita naik melonjak. Yang kedua, kalau setiap tahun kita adakan budget deficit, hutang mesti akan naik. Tetapi ketua pembangkang juga nak mengadu tentang kita buat cukai baru, kita potong subsidi, saya nak tanya, kalau kita nak turunkan hutang, macam mana kita boleh tak buat cukai baru, tak potong subsidi, hutang dia tu, turun sendiri? Dengan izin, money doesn't grow on tree. Duit tu dia takkan tumbuh di atas pokok. Kalau kita nak bayar hutang mesti kerajaan kenakan cukai mesti kita kena potong subsidi tetapi kita potong subsidi supaya rakyat M40 B40 tidak terjejas kita hanya potong subsidi T15 jadi ini satu kaedah yang kita boleh kurangkan hutang dan kita tengok secara asasnya hutang tu memang besar tapi kita tak boleh tengok jumlah hutang secara aggregate kita kena tengok nisbah hutang kepada KDNK Semasa 2021, semasa Pago jadi Perdana Menteri. 2021, hutang terhadap KDNK 5.4%. 2022, semasa ber Perdana Menteri, 5.6%. Tetapi sekarang Tambun jadi Perdana Menteri, kita turunkan hutang secara nisbah kepada KDNK dari 5% 2023 sampai 2024 4.3% sampai 2025 3.8%. Jadi saya harap ini satu kejayaan yang bagus dan kita harap kita akan turunkan hutang Kenis pakai dengke pada tahun akan datang. Dan saya ucapkan tanya kepada Perdana Menteri kerana kali ini membentangkan satu bajet yang expansionary, yang paling besar di sejarah Malaysia di mana 423 bilion jumlah perbelanjaan. Dan nah, ini penting. Kenapa? Dalam keadaan ekonomi rakyat menderita ini, kita kerajaan perlu membelanjakan duit. Nah, apabila kerajaan membelanjakan duit, nah hasil tidak cukup, mestilah hutang naik. Tetapi kita Cuba control Control hutang ini Supaya nisbah ke KDNK ini Tidak terlalu tinggi Yang kedua Putrajaya tadi Semasa mencela Mencelah um, Larut juga kata Bila ringgit Jatuh, merudum Pihak kerajaan sini kita diam saja Tapi bila ringgit naik Kita heboh Itu tak betul Pada bulan Februari Apabila pihak pemangkang Bangkit tentang isu ringgit merudum Perdana Menteri telah mengarahkan Bank Negara Malaysia untuk mengeluarkan satu kenyataan. Mengapa ringgit semasa itu merudum? Itu disebabkan kerana Central Central Bank di Eropah dan Amerika Syarikat telah naikkan OPR mereka. Jadi apabila mereka naikkan OPR dan kita tak naik OPR, ringgit berbanding kepada Amerika Syarikat, kita akan turun. Tetapi pada masa itu, kalau kita tengok, kesemua-kesemua indikator ekonomi, kita berada dalam paras yang sihat dan bank negara telah mengatakan ringgit itu kukuh tetapi sentimen itu sentimen itu masa itu tak bagus terhadap ringgit dan pada hari ini selepas 10 bulan 8 bulan hingga 10 bulan kita boleh nampak ringgit hari ini telah meningkat dan jangan lupa ringgit ini dia bukan terus meningkat apabila kerajaan baru naik dia tidak akan di, tidak akan dapat nampak kesannya kita perlu melakukan reformasi. Kita perlu adakan pentadbiran baru. Dan ini makan masa. Selepas dua tahun, Tambun naik menjadi Perdana Menteri, Menteri Kewangan dan lakukan reformasi-reformasi dan kita tarik pelabur-pelabur dari luar negara. Dan hari ini kita boleh nampak kejayaan Tambun untuk menguatkan ringgit. Dan ini satu indikator yang jelas. Dan kita lihat kepada semua analis, tak kira di dalam Malaysia atau di luar Malaysia, mereka semua jangkakan ringgit pada tahun depan mesti naik lagi terhadap USD paling kurang. Semua jangka akan kurang daripada empat ringgit. Dan satu jangkaan yang paling agresif telah dilakukan oleh BMI bahawa tahun depan akhir tahun 2025 ringgit terhadap USD akan naik sampai tiga ringgit lima puluh lima sen. Jadi ini satu anggaran positif daripada analis dan bagi satu kepercayaan kepada kerajaan madani. Yang kedua, uh, tadi Encik eh, Muhammad, ya. Terima kasih di atas peluang yang diberikan. Uh, apa pandangan Yang Muhammad di atas pengumuman ya amat berhormat Perdana Menteri yang menyatakan ...tiga tahun berturut-turut beliau tidak mengambil gaji. Berbanding dengan Yang Berhormat Pagoh yang uh, dalam satu uh, ceramah di semasa pilihan raya mengaku ada duit-duit melibatkan projek-projek uh, tidak masuk ke poket beliau tetapi masuk ke dalam parti bersatu. Kita buat perbandingan. Di antara pengumuman yang amat berhormat Perdana Menteri kali tahun ketiga berturut-turut di mana beliau tidak mengambil sebarang gaji sebagai Perdana Menteri berbanding dengan pengakuan oleh seorang bekas Perdana Menteri yang berhormat pagoh yang mengaku bahawa terlibat dalam pengambilan wang kerajaan dimasukkan ke dalam parti bersatu. Apa perbezaan dan pandangan yang berhormat? Terima kasih. Ya, yeah, ini satu tindakan yang prihatin daripada Tambun untuk menunjukkan dia bersama dengan rakyat menderita sengsara. Yang B40, dia come with the rakyat together. Dan saya tahu tadi Larut sindir, sindir Tambun tak ambil gaji, makan mana. Saya nak tanya kepada Larut, kalau berani jangan ambil gaji ketua pemanggang, boleh tak? Kalau boleh, saya seliuk. Okey, saya teruskan. Tadi, tadi rantau panjang. Pagi ini, pagi ini rantau panjang cakap rakyat walaupun inflasi tu turun 1.8% rakyat tak terasa. Ada rakyat mati kelaparan, teresak-esak. Tapi apabila kita naikkan gaji minimum 1500 sampai 1700, dia bantah. Saya tak faham. Kita nak bagi rakyat yang hidup susah gaji minimum. Jadi saya saya minta. Minta Kalau laluan betul, yang hormat. Jika kita tak betul laluan yang hormat sebab, betul, sebab saya nama saya tu, disebut, saya habis, bagi saya laluan pada saya. Kalau betul-betul kita nak bantu rakyat yang hormat bagi laluan. Orang, Sila sokong gaji minima sampai RM1,700. Saya tak lalang. Tapi saya kata sektor... Yang berhormat. Kampan tak bagi laluan, duduk. Jalan. Saya, nak... saya nak bagi laluan saya tapi saya itu, minta bagi saya, saya, saya habis dulu. Tapi tak, tak habis. Okey, silakan. Okey, terima kasih betul. Uh, saya uh, saya bantah apa yang disebut oleh Yang Apa yang saya maksudkan adalah gaji minima me, yang mengikut sektor tertentu seperti taska. Apabila yuran ta, gaji taska dinaikkan bebannya kepada ibu bapa. Jadi saya menghadangkan supaya satu insentif dibuat diberi kepada sektor-sektor tertentu, bukan saya halang. Jangan salah sangkan salah faham dan buat fitnah pada saya. Okey, kalau taska tu dia kos naik, siapa yang dapat duit tu guru-guru guru yang dapat gaji 1500 rantau panjang tak kesian ke dia hidup kelaparan jadi kita naikkan gaji minima jadi itu saya, saya masukkan kalau yang kira, dipertua saya panjang. kena betulkan cukup dia tak apa okey rentau panjang tadi cakap nak bukan, bagi subsidi bukan, lagi bukan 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 halang pada guru cukup, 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 cukup. supaya Siap insentif diberi kepada perpusher -pe -pe kalau, kalau taska rantau kan? panjang cakap nak bagi subsidi lagi lepas ni larut cakap kalau bagi subsidi hutang negara naik naik macam mana? Jadi pembangkang hari ini, dia sendiri pun keliru. You nak hutang naik, tapi tak mahu bagi subsidi. Macam mana? Jadi tadi, larut juga bangkit. E-invoice dengan GST. Dia cakap, sekarang walaupun tambun sudah umumkan, tak ada GST, tapi kita ada e-invoice. Dia buat bayangan, mungkin, mungkin, dia cakap, mungkin akan ada GST. Itu tak betul. Perdana Menteri sudah umumkan, tak ada GST. No GST. Bermaksud tak ada GST pada penggal inilah sampai akhir penggal ni. Tapi e-invoice ni dia sistem yang lain. Jangan keliru dengan GST. Ini macam air hitam. Air hitam sahabat baik saya. Tapi dekat luar dia cakap dulu kerajaan dia buat GST. E-invoice tu part of GST itu tak betul. Ada negara yang lakukan GST VAT tapi tak ada e-invoice. Ada negara yang ada GST dan juga ada e-invoice. Dan Malaysia walaupun tak ada GST kita akan laksanakan e-invoice. Kita tengok Belgium 2026 akan laksanakan e-invoice. Croatia 2026, France 2026, Germany 2027, Poland 2025, Romania 2024. Malaysia 2024, Mauritius 2024, Australia 2024. Kesemua negara ini telah pun ada GST ataupun VAT kecuali Malaysia. Tapi kesemua negara ini dia akan laksanakan e-invoice. Jadi sila jangan kelirukan e-invoice dengan GST. GE Invoice ni bukan satu batu loncatan untuk laksanakan GST. Ada negara yang telah laksanakan GST dulu, lepas itu baru laksanakan E-Invoice. Nah, saya kena betulkan apa yang Aitam cakap. Dalam GST, tidak ada E-Invoice. Dalam GST, hanya ada Tax Invoice. Kalau tak faham, boleh balik rujuk kepada accountant accountant. Dan saya juga nak ucapkan tahniah kepada Aitam kerana semalam telah dilantik sebagai penasihat kepada pelaburan China di Malaysia di bawah Timbalan Perdana Menteri. Ini satu rekod. Ini satu rekod dan sejarah baru kerana tidak pernah ada Presiden MCA yang dilantik sebagai penasihat kepada pelaburan China di Malaysia di bawah TPM. Dan air hitam telah memecah rekod ini. Dan ini dengan saya dengan ikhlas saya ucapkan tahniah kepada kepada air hitam. Dan for the record, dalam dewan ini saya sudah dua kali pertahankan air hitam. Walaupun setiap kali saya sebut nama dia, dia emosi sikit. Tapi kita boleh cek balik handset Masa tu apabila kali pertama dia telah terima letter of demand kerana dia bawa telur masuk. Dulu dia tak bawa telur, tiba-tiba sekarang sudah ada telur. Dia bawa telur masuk. Dia terima letter of demand. Saya berdiri, saya pertahankan dia sebagai satu ahli parlimen. Ahli parlimen patut boleh bawa apa-apa isu ataupun apa-apa tajuk ke dalam parlimen tanpa diganggu oleh luar. Jadi saya sokong dia kali pertama. Kali kedua, saya juga berdiri di sini, saya sokong air hitam. Kerana masa itu isu ventilator. Banyak orang nak salahkan dia. Masa tu dia bukan menteri kesihatan, dia menteri pengangkutan. Saya sokong dia. Tapi lagi, dia tak tak dia, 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 dia tak suka. Tapi tak apa. Saya put the record straight here. Asalkan asalkan air hitam dan juga Tanjung PI sokong Tambun sebagai Penandri saya akan terus sokong mereka saya tak ada masalah tetapi kalau kita tengok hujung minggu perhimpunan MCA perhimpunan pemuda MCA saya baca berita nampak macam perhimpunan pembangkang pemuda MCA Ling Hien Sun kata tahun ni bajet kampung baru peruntukan baru 85 juta ringgit tadi kota Melaka ada bangkit tapi saya nak bagi tahu pemuda MCA, jangan lupa dulu bos you, bukan bos lah... bos you air hitam. Semasa dia jadi menteri di Perdana Menteri, masa itu peruntukan untuk kampung baru, baru 50 juta. 60 juta. Tapi kali ini dalam bajet itu peruntukan pembangunan. Ada lagi kita per, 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 peruntukan mengurus untuk buat aktiviti-aktiviti. Jika kita jumlahkan semua ini, tahun ini kita ada 120 juta untuk kampung baru. Tahun lepas tadi Kota Melaka sudah cakap 109 juta ringgit. Yang kedua, still so agung MCA pun sama. Bangkit isu Yuta. Isu Yuta ni dia suruh Depsi senyap. Kalau tak faham account, tak faham cukai, sila senyap. Tapi saya nak bagi tahu still so agung MCA. Isu Yuta ini dekat di hati saya. Saya seorang graduan Yuta, seorang graduan accounting, accountant di Yuta, Universiti Tunggal Rahman. Dan oleh kerana didikan dan bimbingan daripada lecturer-lecturer, saya telah dapat first class honours, saya dapat lanjutkan pelajaran di London School of Economics. Jadi saya nak tahu, saya Perdana Menteri semasa semasa retreat, bukan retreat, semasa pre-council telah cakap, isu Utah ini, isu percukaian. Ini bukan isu politik. Sebab Utah telah terlibat dalam aktiviti komersial. Jadi lembaga hasil dalam negeri harus asingkan Utah Education Foundation dan juga Utah. Kalau Utah ada aktiviti komersial, ia patut dikenakan cukai. Dan saya rasa itu jelas. Tetapi saya minta Perdana Menteri supaya jelaskan secara terperinci. Sebab air hitam, dia bantah. Dia cakap, Utah ni kita buat pendidikan. Tak ada isu komersial. Jadi saya minta Perdana Menteri supaya jelaskan secara terperinci apa isu, apakah aktiviti komersial yang dilakukan oleh Utah dan bagaimanakah kiraan 83 juta ringgit cukai ini supaya kita semua sini faham yang kedua no, ya. senang siap siap siap, siap. Ha, uh, nampak macam ada setengah pihak yang yang omat sebut tadi Account apa tu OE, apa DE dia tak tahu. Cukai apa komersial, apa yang uh, bukan komersial, apa untuk pendidikan dia tahu. Adakah yang berhormat sebagai seorang lecturer yang tahu pasal accounting nak bagi satu syarahan umum atau syarahan private lesson kepada mereka ni? Nampak macam perlu. Atas semangat kerajaan perpaduan, kalau AITAM ataupun setiausaha MCA tak faham, saya boleh bagi uh, kuliah percuma lah. Nak pergi Wisma MCA ke, DAPHQ ke? Tak, tak kisah, saya boleh pergi. Okey, dan juga Setiausaha Agung MCA cakap ke apa? Cakap kerajaan sekarang kerana dulu kita bantah GST, sekarang kita tak berani laksanakan. Bukan tak berani laksanakan. Kalau kita laksanakan GST ini, GST kita akan kutip lebih 20 bilion berbanding dengan SST. <coughs> dan sekarang pihak pembangkang telah membantah kita ada buat cukai baru, cukai digital, high value tax, low value tax. Tetapi ini semua boleh banding dengan GST. GST tu kita kutip lebih 20 juta. Tadi Ketua pembangkang cakap, ok, avocado, salmon kena, dikenakan cukai. Tapi kalau kita kenakan GST, setiap satu barangan akan dikenakan cukai. Pada masa itu, di mana pembangkang? Jadi saya nak tahu saja, apakah stand pembangkang? Apakah stand? Kalau pembangkang jadi keraja hari ini, adakah pembangkang akan laksanakan GST? Ataupun tidak? Kalau laksanakan GST, apakah peratus? enam peratus ke lima peratus, empat Kalau empat kita tak dapat extra income. Lebih baik tak tidak laksanakan GST. Dan akhir sekali, dalam perhimpunan MCA, banyak yang serang. Serang kerajaan, serang DAP. Cakap DAP perlu minta maaf kepada MCA sebab dulu kita serang. Dulu kita dalam Camp yang berlainan. Tapi sekarang kita duduk dalam satu kerajaan perpaduan. Kita akan bekerjasama. Kalau kita nak ungkit pasal peristiwa dulu tak habis habis. Jadi saya di sini saya nak bagi tahu MCA. DAP kita tak ada masalah dengan MCA. Tapi MCA ada masalah dengan DAP saya tak tahu. Tapi jika kita betul-betul nak duduk kerjasama, kita tak boleh ungkit tentang peristiwa lain. Kalau kita tengok dulu semasa MCA duduk dalam satu kabinet bersama PAS. Kenapa MCA masa tu tak minta maaf kepada PAS? Kerana saya tengok pada tahun 1999, MCA buat advertisement, kita buat iklan dalam surat khabar masa itu pilihan raya. Cakap pas kalau jadi kerajaan akan musnahkan patung-patung Buddha macam Taliban. Dan kalau kita cek MCA punya website, paling kurang ada 138 kali MCA panggil PAS Taliban. Kenapa masa itu MCA tak minta maaf dulu, baru duduk dalam satu kabinet dengan PAS. Masa itu DAP bersama dengan PAS. Jadi kalau kita nak buat satu kerajaan perpaduan, kita tak boleh ungkit isu peristiwa peristiwa yang yang lalu. Jadi saya ikhlas, saya harap semua komponen parti dalam kerajaan perpaduan kita boleh duduk bersama dan kukuhkan kerajaan perpaduan dan sama-sama kita hadapi pilihan raya yang akan datang. Dan akhir sekali sebelum saya saya habiskan, mua tadi ada bangkit saya nampak dalam berita dia kata. T15, kenapa kerajaan umumkan dulu tapi kita buat keputusan kemudian? Ini bajet. Apa itu bajet? bajet itu satu unjuran pendapatan dan perbelanjaan bagi kerajaan unjuran bermakna mungkin ada lebih mungkin ada kurang jadi kerajaan telah buat unjuran kita tarik balik subsidi untuk 15% rakyat yang paling atas. Jadi ini satu bajet. Mungkin lepas ni unjuran akan ubah. Jadi keputusan belum dibuat. Keputusan akan dibuat pada tahun depan sebab ini bajet untuk 2025. Jadi saya harap semua ahli parlimen boleh faham apa itu bajet. Tadi Hanset tak faham, ini bajet. Please try to understand. Jadi sekian saja uh, perasan. Sebelum tamat ya. Yeah, yeah, yeah. yeah. Boleh, boleh. saya dulu, lepas tu ya. Yeah. sempat dengar ujung tadi cadangan uh, uh, komen yang berhormat. Mengapa di T15 ini diumumkan dulu baru dibincangkan? Ini tak sepatutnya berlaku. Pening habis pegawai gawai di EPU tu untuk klasifikasi T15 ini. Setuju ya, Mohd? Saya sekali ini saya setuju dengan yang Mohd. Yang Mohd dengan izin, uh, uh, Timbalan Speaker, uh, selamat petang Timbalan Speaker, segak dan handsome Timbalan Speaker. Uh, saya cuma nak bangkitkan uh, merujuk kepada komen yang dibuat oleh Yang Berhormat Rantau Panjang tadi yang berbahas tentang isu banjir di mana beberapa perkara belum diselesaikan. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini dan Yang Berhormat Kampar, ketika banjir teruk melanda alusta kedah baru-baru ini, kita lihat bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang turun ke Padang melaksanakan tanggungjawab. Menteri Besar Kedah entah ke mana Ahli Parlimen Ahlu Star Tak betul tu Ahli Parlimen Ahlu Star Tak datang tak, tak menjemput Perdana Menteri Jadi saya merasakan Kalau seseorang itu ikhlas Seperti yang dikatakan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri Kita berterima kasih lah Di atas langkah-langkah yang diambil Bukan kita pakai hentam Tuduh sebarangan saja Terima kasih Yang Berhormat Kampar Itu saja Kampar boleh Kampar Sebab jelutung kawan saya sebut Nama Ahlu Star Terima kasih Uh, yang ya, Kampar dah habis masa lah Tak sekali saya ucap Terima kasih lah pada PMX Sebab tu orang Ustaz. Tapi turun itu tak jemput alu, uh, Ali parlimen. Tak apa lah tapi dia turun Tapi lepas dia turun tu Yang Muhammad Dato' Speaker Alustag Ini Perdana Menteri datang lah Bukan Perdana Menteri Nanti yang jemput Nanti nak cakap tak habis lagi Kawasan-kawasan kita Ada saya ada kat Alustag Ni Ni yang turun ni Dato' Speaker Perdana Menteri Perdana Menteri ni ada pejabat Ada pegawai Perdana Menteri bukan mamak-pemak Boleh turun ikut dan jumpa orang rata jalan Tak boleh Dia ada SOP Dia ada aturan dia Dia kena ikutlah aturan pejabat tu Jadi saya-saya jelutung saya, saya Kena faham Pak, aturan tu Jadi terima kasih Sebab tu Al-Ustaz Tapi lepas uh, yang maklumat Balik kepada al tu al banjir 4 kali pulak lepas tu Itu apa yang berlaku lah Terima kasih Ya Muhammad sudah. Terima kasih isu peraturan. Lah. Saya tidak mahu menggunakan peraturan. Peraturan mana yang Muhammad? kenyataan yang kurang sopan. Lah. Peraturan Ali Parlimen Alosta. Peraturan berapa yang Muhammad? 36.4. Baca yang Muhammad. Uh, adalah menjadi kesalahan bagi ahli-ahli Dewan yang menggunakan bahasa kurang sopan. Tadi yang berhormat ahli Parlimen Alosta tidak berterima kasih kepada yang berhormat Perdana Menteri. Takkan nak rujuk pada Perdana Menteri sebagai mamak Pak Come on lah Yang Mohamad Tolonglah Ini Perdana Menteri Turun kawasan Alostar Untuk bantu tau Sekejap, Dan Yang Mohamad Mengeluarkan kenyataan Macam itu Menggelar beliau sebagai Mamak Pasumbo Mana boleh hey, Ya Mohamad no, jerutong. Kita dengar Perumpamaan je lah Aduh mana boleh? mana, boleh gunakan Perumpamaan Macam itu Terhadap Perdana Menteri Tolonglah Yang Mohamad Alostar Tarik balik lah Yang Mohamad Duduk Duduk uh, adakah Yang Mohamad Alustar seperti mana yang didakwa oleh di, Yang Mohamad uh, Jerutong bawah Pakturan 364. Tuan Speaker, saya jelaskan tadi. Saya sebut terima kasih kat Perdana Menteri dua kali dalam ucapan saya tadi. Saya kata ya Perdana Menteri bukan mamak apa sembong. boleh turun ikut dan. Betul lah saya, saya tak tuduh dia. Terima Speaker. Uh, itu itu ucapan saya yang memak Tuan Tak speaker. boleh gunakan perumpamaan begitu. Yang Mohamad Jerutong saya ingat apa yang dinyatakan oleh Yang Mak Al-Ustaz itu tidak ada kaitan seperti mana yang didakwa. Sila, Yang Mak Kampah. Timbalan Speaker, Kampah, sila. Timbalan Speaker, saya minta maaf Timbalan Speaker. Kalau Timbalan Speaker nak benarkan perkara itu, kenyataan begitu boleh diulang. It... Yang Muhammad Jerutong, kita pun dah pukul 7 Saya fikir Yang Mak Kampah selesaikan. Sila selesaikan ucapan. Ya terima kasih speaker. Saya masukkan ucapan daripada Jotong ke ucapan saya. Untuk untuk ucapan Pekan Cepat dan Al-Ustaz, tolong jangan masukkan. Sekian saja perbahasan saya. Terima kasih, Yang Hormat uh, kampa. Sila, Yang Hormat Ulu. Yang sokong yang pun tak masuk. Apa yang Hormat ni? Yang Hormat faham? Tak apa saya cakap.